Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang diucapkan kepada para tetamu kehormat dan para hadirin yang sudah ada di platform ini. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, majlis menjemput saudara Muhammad Ashraf Afiq bin Omar untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan majlis kita dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma innaka khalaqul azim, innaka sami'un alim, innaka ghafurur rahim, innaka barrul jawadul azim, innaka barrul jawadul karim. Ya Allah, Engkaulah yang mempunyai segala kepujian, Engkaulah yang berhak menerima segala kepujian, Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran, Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan Engkau segala kebajikan, kepada Engkau kembali segala urusan. Allahumma ya karimu ya rahim. Cucurilah rahmat dan rahimmu ke atas majlis webinar Breast Cancer Awareness yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'alu lima yurid. Kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan majlis kami dan daripada segala perkara yang boleh melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu juga kami serah segala urusan. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudara Muhammad Ashraf Afiq bin Omar atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Melayang serindil di atas permatang, merebah berkicauan di hujung muara, memanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Puan N. Erina Angela Thomasudin, Ketua Pusat Pengajian Pengimejan Perubatan, Cik Rafidah binti Supar dan Puan Liana Syahira Muhammad Yamin, Penasihat Persatuan Pelajar Pengimejan Perubatan, Dr. Muhammad Faiz bin Mat Taib dan Puan Siti Rohani binti Muhammad Dom, tetamu jemputan kita pada hari ini, Encik Muhammad Tarmizi bin Abdul Rahman, Wakil dari Majlis Kanser Nasional, Makna, Saudara Nik Faik Lutfi bin Nik Salmi Zaid, Pengarah Program Webinar Breast Cancer Awareness, Saudari Nur Kamila binti Zainuddin, Wakil Majlis Perwakilan Pelajar Fakulti Sains Kesihatan, Saudari Sharifah Nur Najiha binti Sheikh Rosli, Presiden Sekretariat Mahasiswa Fakulti, Saudara Muhammad Fazmil bin Mazlan, Presiden Persatuan Pelajar Pengimejan Perubatan, Ahli Jawatan Kuasa Virtual Pingran dan Webinar Breast Cancer Awareness, seterusnya para hadirin yang diraikan sekalian. Bersyukur kita kehadrat ilahi atas limpah kurnia dan inayahnya dapat kita berkumpul di dalam platform Webex ini bagi menjayakan program webinar Breast Cancer Awareness. Untuk pengetahuan para hadirin, program webinar Breast Cancer Awareness adalah program penutup bagi program Breast Cancer Awareness yang telah berlangsung secara 2 fasa. Di mana fasa pertama merupakan program Virtual Pingran yang telah berlangsung pada 18 November sehingga 17 Disember 2020. Program Breast Cancer Awareness ini merupakan acara tahunan yang dianjurkan oleh Persatuan Pelajar Pengimejan Perubatan MISA yang bertujuan untuk memberi kesedaran kepada warga UiTM Puncak Alam dan masyarakat luar mengenai kanser payudara dan cara pengesanan kanser payudara. Program ini juga dapat membuka minda serta memupuk sifat cintakan ilmu dalam diri setiap individu. Hadirin dan hadirat sekalian,
adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput Saudara Nik Faik Lutfi bin Nik Salmi Zaid, pengarah program webinar Breast Cancer Awareness untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Terima kasih saudari pengerusi majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Puan N. Erina Lemathomasudin, Ketua Pusat Pengajian Pengimajan Perubatan, Cik Rafidah Supar dan Puan Yana Syairah Muhammad Yamin, Penasihat Persatuan Pelajar Pengimajan Perubatan, Encik Muhammad Tarmizi bin Abdul Rahman, Wakil daripada Makna, Dr. Muhammad Faiz bin Mat Taib dan Puan Siti Wahani binti Muhammad Dor, Penceramah Jemputan, Nur Kamila binti Zainuddin, Wakil Majlis Perwakilan Pelajar Fakulti Sains Kesihatan, Sharifah Nur binti Said Rosli, Presiden Sekretariat Mahasiswa Fakulti, Muhammad Fazli bin Mazlan, Presiden Persatuan Pengimizan Perubatan, Jawatan Kuasa Webinar Breast Cancer Awareness 2020 dan para hadirin sekalian. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada para hadirin di atas kesudian dalam menghadirkan diri ke program webinar Breast Cancer Awareness 2020 ini. Tanpa sokongan anda semua, program ini tidak dapat direalisasikan dengan jayanya. Seterusnya, ucapan tahniah kepada semua di jawatan kuasa pelaksana kerana telah berjaya menjayakan program ini. Tidak lupa juga kepada penasihat persatuan MISA di atas bantuan dan pandangan sepanjang tempoh perancangan program ini. Untuk makluman para hadirin, program webinar Breast Cancer Awareness ini merupakan kesinambungan daripada program Virtual Pink Run 2020 yang telah berlangsung pada 18 November hingga 13 Disember. Program-program ini bertemakan Early Detection Save Life yang bertujuan untuk memberi kesedaran dan pendedahan mengenai. Oleh itu, saya selaku wakil ahli jawatan kuasa pelaksana berharap agar apabila tamatnya program ini, para hadirin dapat sedikit sebanyak maklumat yang bermanfaat, insya-Allah. Akhir kata, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada penceramah Dr. Faiz dan Puan Siti Rohani binti Muhammad Dom kerana sudi menerima jemputan kami sebagai penceramah program ini. Serta tidak lupa juga kepada Encik Tarmizi, wakil daripada Makna kerana sudi berkolaborasi dengan pihak. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Nik Faik Lutfi bin Nik Salmi Zaid atas ucapan yang disampaikan sebentar tadi. Hadirin hadirat sekalian, kata orang, tak kenal maka tak cinta. Oleh itu, izinkan saya menceritakan serba sedikit tentang speaker kita pada hari ini. Nama diberi Muhammad Faiz bin Mat Taib. Beliau dilahirkan dan dibesarkan di Johor Bahru, Johor. Untuk makluman hadirin sekalian, beliau merupakan seorang doktor yang kini berkhidmat di Majlis Kanser Nasional, Makna. Beliau pernah tampil di beberapa media seperti Wanita Hari Ini bagi memberi kesedaran kepada masyarakat di luar sana. Majlis juga menjemput Puan Siti Rohani binti Muhammad Dom, salah seorang kanser survivor. Beliau seorang yang sangat aktif dalam memberi perkongsian tentang kanser payudara bersama Majlis Kanser Nasional, Makna. Tanpa melengahkan masa, saya menyerahkan majlis ini kepada tetamu jemputan Dr. Muhammad Faiz bin Mat Taib untuk menyampaikan perkongsian beliau yang bertajuk Ask the Expert. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Let's start. First of all, thank you so much kerana menjemput kami dari Makna untuk menjayakan kempen kesedaran kanser payudara. I think it's a very important thing to talk about kanser payudara because in Malaysia, it is the number one cancer dan juga ia merupakan kanser nombor satu di dunia. A lot of women think, especially budak-budak university, thinking
Okay, because I'm young, saya takkan kena kanser, saya takkan kena kanser payudara. Sebab kita selalu dengar pasal nenek kita, pasal makcik kita, pasal mak kita kena kanser payudara. Tapi actually di Malaysia, kanser payudara juga banyak di kalangan wanita-wanita muda. So, the next question is, yang orang selalu tanya, apa itu kanser? Cancer is actually the uncontrollable continuous replication of mutated cells. So, apa-apa sel sihat dalam badan kita, bila dia mengalami mutasi, dia boleh menjadi kanser. Cancer. Oh, goodness. So jawapan dia senang saja. Kalau doktor cakap tumor awak benign, this is your cyst, your fibroadenomas, your fibroids, benda ni semua normal. Itu bukan kanser. Kebanyakan wanita, about 30% of young women have fibroadenomas, which is lumpy breast, and that's completely normal. So kalau doktor cakap your tumor is benign, your breast lump is benign, itu bukan kanser. Risiko breast lump menjadi, a benign breast lump menjadi kanser is less than 1%. Tapi kalau doktor cakap your tumor is malignant, itu adalah sejenis kanser dan perlu dirawat. So, di mana kita boleh dapatkan kanser? People always think about kanser payudara, kanser usus, kanser paru-paru, but there's actually more than 200 jenis kanser. Di mana-mana saja dalam badan kita, kita boleh dapatkan kanser. Kecuali rambut, kuku dan gigi. Kerana ini semua adalah sel-sel mati. Tetapi di mana kita ada sel-sel hidup, sel-sel sihat, di situ kita boleh dapatkan kanser. Now, dekat Malaysia, at any given time, kita ada lebih 100,000 rakyat Malaysia yang hidup dengan kanser. Lelaki, risiko dia 1 dalam 10, bagi wanita pula 1 dalam 9. Dan kalau kita tengok statistik ni, dulu 2007 kita hanya ada 20,000 kes baru setiap tahun. Tapi pada tahun 2016 kita ada 24,000 kes baru setiap tahun. Dan pada tahun 2019 kita ada 30,000 kes kanser baru di Malaysia setiap tahun. So makin lama angka ni makin meningkat. That is why it's very important for us untuk bercakap pasal kanser. Sekarang kita lihat balik top 10 cancers dekat Malaysia. Nombor 1 is cancer payudara. Number 1 in Malaysia, number 1 in the world is always breast cancer. Bukan sebab kita senang dapat breast cancer, tapi sebab breast cancer lebih popular. So ramai wanita pergi mendapatkan rawatan. Ramai wanita buat mammogram, sebab tu kita ada data untuk breast cancer. Nombor kedua is kanser usus. Nombor 3 kanser paru-paru. Nombor 4 kanser limfoma yang juga kerap berlaku di kalangan golongan muda. Nombor 5 is kanser nasopharynx. Kita jarang dengar kanser nasopharynx, tapi Datuk Lee Chong Wei ada nose cancer. Ia kerap berlaku di kalangan masyarakat Cina di Malaysia dan juga masyarakat di Sarawak. Di Semenanjung, masyarakat Melayu kurang sikit, tetapi boleh juga mendapat kanser nasopharynx. Kalau kita tengok kanser di kalangan wanita di Malaysia, nombor 1 is always breast cancer. Nombor 2 kanser usus, diikuti oleh kanser cervix, kanser uterine, lepas tu kanser ovari. Tapi nombor 1 is always breast cancer. Sebab tu it's always important for us to talk about breast cancer. Every year, kita ada lebih kurang 3,500 hingga 4,500 kes kanser payudara baru di Malaysia. Every year. And bukan saja perempuan mendapat kanser payudara, lelaki juga boleh mendapat kanser payudara. Lelaki merupakan kurang 1% daripada kes-kes kanser payudara, tetapi lelaki juga boleh mendapat kanser payudara. Now, kalau kita tengok statistik kanser payudara according to race, kita tengok Melayu merupakan 45% daripada semua kanser payudara. Chinese merupakan 40%, Indians 9%. So kita ingat, okay, Melayu banyak kes. Kenapa Melayu 45%? Tapi actually kalau kita tengok banci negara, Melayu actually 61% of the population. So berbandingkan dengan masyarakat Cina, dengan masyarakat India, Melayu kurang mendapatkan kanser payudara. Indians and Chinese have a more risk of getting breast cancer.
in Malaysia. Dan kalau kita tengok survival rate dekat Malaysia pula, kalau kita fokus on breast cancer, which is the line paling atas sekali, kalau kita kesan pada tahap awal, peluang sembuh atau survival rates for breast cancer is very high. If diagnosed in stage 1, breast cancer has a 90% survival rate. Tapi kalau kita diagnose pada tahap 4, peluang sembuh dia sangat rendah. Survival rate dia is very low. Dalam masa 4 tahun, mungkin hanya ada 30% saja pesakit kanser payudara yang masih hidup jika dikesan pada tahap 4. Kalau 10 tahun, mungkin hanya 1%. Tetapi kalau dikesan pada tahap 1, dalam masa 5 tahun, masih lagi 90% breast cancer survivors. Now, kita tengok our survival rates di Malaysia bandingkan dengan Korea, China, Singapore and Thailand. We chose these countries because diorang punya screening process, dia punya treatment that they offer in their hospitals are the same as Malaysia. Tetapi our survival rates masih lagi rendah berbandingkan dengan negara-negara yang lain. Ini kerana in Malaysia, 41% of all cancers is diagnosed in stage 4. Bukan saja, kita nak kesan kanser pada tahap awal, tahap 1, tahap 2. Tetapi di Malaysia, 41%, the majority of all cases, didiagnose pada tahap lewat. And kalau kita tengok breast cancer specifically, hampir 50% dikesan pada tahap 3 dan tahap 4, di mana peluang sembuh sangat rendah. That is why we want to change the statistics. So, apa yang kita boleh lakukan? The number one thing that we can do is understand cancer, kenali kanser payudara. And the most important thing is the myth of cancer. And perception kita atau persepsi kita tentang cancer is very dangerous. And these are the top 3 persepsi masyarakat Malaysia tentang kanser. Nombor 1, kanser adalah mahal. Right? Kalau siapa-siapa yang tak ada insurance, I suggest go take an insurance because for cancer treatment in a private hospital, lebih RM150,000 setahun. Kita ada ubat kanser yang RM3,000 satu hari. Ada ubat yang RM60,000 sebulan. Ada ubat yang RM1 juta sekali guna. So, kanser sangat mahal. Tapi jika pergi ke hospital kerajaan, rawatan dia sama. Mungkin tak ada aircon, mungkin kena tunggu lama sikit, tapi rawatan yang diberikan di hospital kerajaan adalah sama dan hanya bayar RM50 setiap kali jumpa doktor. Number 2 is pain. Kanser mesti sakit. Ini adalah persepsi yang sangat dangerous, especially among women. Sebab kita ada banyak pesakit wanita yang ada breast lump dah setahun, dah 2 tahun. Tapi tak nak jumpa doktor sebab dia kata tak sakit. Buat apa nak jumpa? Kenapa jumpa sekarang? Sebab dia dah sakit. Kanser pada tahap awal tidak sakit. So jangan tunggu kanser tu dah sakit baru nak jumpa doktor. Because kanser pada tahap awal tidak sakit. And last kali, kanser mendatangkan maut. As we've seen before in the previous graph, cancer in early stages, especially tahap 1, peluang sembuh, peluang survival sangat tinggi. Tetapi kanser di Malaysia, kebanyakannya dikesan pada tahap 3, tahap 4, di mana peluang sembuh sangat rendah. So that is why kanser tak mendatangkan maut, hanya mendatangkan maut jika dikesan pada tahap lewat. Now, kita tahu risiko-risiko untuk mendapatkan kanser. There are 2 things. Benda yang kita boleh ubah, things that we can change and things that cannot be changed. Umur kita tak boleh ubah. So, kalau kita sudah berumur 50 tahun ke atas, risiko kita mendapatkan kanser lebih tinggi. Tetapi di Malaysia, especially for breast cancer, ramai wanita muda juga mendapatkan breast cancer pada umur yang muda, 20 hingga 30 tahun. Number 2 is family history. Benda ni kita tak boleh ubah. Kita tak boleh cakap, mak jangan dapat kanser, nenek jangan dapat kanser. Tak, we cannot change our family history. We cannot change our race, our gender, our genetics. So benda ni semua tak payah risau. Apa yang kita boleh ubah, things that we can control is our exercise, our diet, our obesity level. Benda ni semua kita boleh buat. We can exercise to reduce our cancer risk. Hanya 30 minutes of moderate intensity exercise a day can reduce our breast cancer risk by 55%.
So 30 minit of jogging or brisk walking. Tak payah nak join gym, tak payah nak buat crossfit, just moderate intensity exercise. 30 minutes a day can reduce your breast cancer risk by 55%. Number 2 is diet and obesity. Okay, pemakanan jarang mendatangkan kanser. No food causes breast cancer. Tetapi obesity meningkat risiko kita mendapatkan kanser. So, makan apa yang you nak, eat everything in moderation, but beware of obesity. Jangan makan secara berlebihan. Alkohol meningkatkan risiko kita mendapat kanser. Smoking meningkatkan risiko kita mendapat kanser. So, benda-benda ni semua kita boleh ubah. So, these are things that we can worry about. Things that you tak boleh ubah, tak payah risau. Now, a lot of people cakap, adakah saya berisiko mendapatkan kanser because nenek saya ada kanser, mak saya ada kanser? Jawapan dia, tidak. Only about 10 to 15% of all cases is genetically linked. So, kalau nenek you belah mak, and then makcik you belah bapa yang ada kanser yang sama, tak payah risau. Tapi kalau nenek belah mak, makcik belah mak kita sendiri ada kanser yang sama, which is breast cancer or colorectal cancer, baru kita perlu pergi jumpa doktor, tanya adakah saya berisiko. Still tak perlu risau, tetapi jumpa doktor untuk kenal pasti kita punya risiko. Nah, kita kena cakap pasal simptom-simptom kanser. Seperti saya cakap tadi, terdapat lebih 200 jenis kanser. So kalau kita cakap satu persatu, memang sampai pukul 7, pukul 8, pukul 9 pun kita tak habis session ni. So I just want you to remember these 3 things. Number 1 is unintentional weight loss. Kalau kita tiba-tiba ada penurunan berat badan secara mendadak, jumpa doktor. Kalau biasanya berat badan kita 60 kilo, tiba-tiba turun 10 kilo, tak diet, tak exercise, ada masalah di situ, jumpa doktor. Kalau letih berpanjangan, biasanya boleh pergi shopping dengan kawan 2 jam, tak ada masalah. Biasanya boleh keluar jogging dengan boyfriend, tak ada masalah. Tapi tiba-tiba sekarang jalan kaki pergi kampus, dah termengah-mengah, kepenatan, ada masalah dekat situ. Jumpa doktor, tanya doktor kenapa saya ada masalah macam ni. And last kali is persistent fever. Kalau kita demam dah 1 bulan tak baik-baik, jumpa doktor, ada masalah di situ. So don't need to memorize all of the cancer symptoms, just memorize these 3. Unintentional weight loss, persistent fatigue and persistent fever. Kalau ada mana-mana 3 ni, jumpa doktor, tanya kenapa saya ada masalah ni. Now, for breast cancer, these are all the symptoms or early warning signs of breast cancer. Tapi, untuk saya tak perlu hafal. Sebab kalau kita cuba hafal, kita akan lupa. So, what I want you to do is kenali payudara anda sendiri. Lelaki pun perlu tahu bentuk dia punya chest macam mana. Wanita especially kena tahu macam mana bentuk payudara dia. Kalau ada apa-apa perubahan pada kulit, pada nipple, pada lump ke kat payudara, jumpa doktor. Jangan tunggu sehingga sakit. Jangan tunggu sehingga lewat baru nak jumpa doktor. So any lumps, any perubahan pada nipples, any perubahan pada kulit, jumpa doktor. Okay, so sekarang kita akan lihat gambar-gambar pesakit saya yang ada breast cancer. Ini adalah kanser tahap 4. So kalau kita biasa tengok cancer, this is what we imagine cancer to be. Tapi ini adalah kanser tahap 4 di mana peluang sembuh memang dah tak ada. Kita nak prevent cancer daripada tahap ni. And this is cancer tahap 2. Kalau kita, susah nak tengok dari luar. So if we look at the left side, ada slight dimpling of the skin. Kalau kita tengok on the right side, ada slight discoloration. Perubahan pada tekstur kulit. Itu saja. Dan ini adalah kanser tahap 2. And this is kanser payudara tahap 1. This is stage 1 breast cancer. Dari luar memang tak nampak. Because stage 1 breast cancer hanya kurang daripada 2 cm. So kalau kita ada B cup, C cup, D cup, memang dari luar susah nak nampak. Sebab tu jangan tunggu ada perubahan pada payudara baru nak jumpa doktor. Sebab tu kena pergi buat mammogram. Sebab tu kena pergi menjalankan pemeriksaan sendiri setiap bulan. Dan ini adalah kanser payudara untuk lelaki. Remember, lelaki walaupun peratusan
mendapatkan kanser payudara kurang daripada 1%, tapi bila lelaki dapat kanser payudara, dia usually lebih severe. Sebab lelaki kita tak ada tisu payudara. So bila kanser tu merebak, dia terus ke tulang, dia terus ke otot, di mana kita dah tak boleh potong lagi. Kalau perempuan ada kanser payudara, kita masih lagi boleh potong. Tetapi lelaki, kita dah tak boleh potong. So that is why it's very important untuk perempuan memeriksa diri untuk kanser payudara. Lelaki juga perlu memeriksa diri untuk kanser payudara. These are the treatments available untuk kanser payudara. Number one is always surgery. Kalau kita ada kanser, apa-apa jenis kanser sekalipun, kita kena buang. Tetapi jangan risau, kita tak perlu nak buang ke semua payudara, hanya sebelah. Dan kalau dikesan pada tahap 1, tak perlu buang pun payudara. Kita hanya perlu buang kanser itu saja. Tapi kalau kanser tahap 2, tahap 3, tahap 4, kita kena buang satu belah payudara tu. And then ni semua hormonal treatment. And last kali we go to chemotherapy. Chemotherapy is something that orang Malaysia sangat takut. Saya pun tak tahu kenapa, tapi kalau you dengar cakap orang kampung cakap, susahnya chemotherapy, takutnya harap tak kenalah chemotherapy. But chemotherapy is actually very simple. Kita ada kanak-kanak yang berumur 6 bulan menjalani chemotherapy. Kita ada, my latest patient is a pakcik berumur 95 tahun. Dia boleh menjalani chemoterapi. So orang muda, orang dewasa tiada masalah sepatutnya untuk menjalani chemoterapi. Yes, chemoterapi ada banyak side effects. Kalau kita tengok pesakit-pesakit kanser, dia kurus, rambut dia hilang, mungkin kulit dia kurang cantik sikit lah. Tapi biasanya lepas kita tamatkan rawatan chemoterapi, rambut akan tumbuh balik lebih cantik. Kulit akan tumbuh balik lagi cantik. Seperti kulit bayi, seperti rambut bayi. Sebab kulit-kulit lama, rambut lama semua kita dah buang. Dia tumbuh balik macam rambut bayi. So jangan risau chemoterapi. Paling lama pun 6 bulan. Lepas kita tamatkan rawatan chemoterapi, rambut tumbuh balik, kuku tumbuh balik, kulit tumbuh balik, lagi lawa dari asal. Radiotherapy is very simple. Kita gunakan X-ray, tapi mungkin 1000 kali lebih kuat daripada X-ray biasa. Untuk membunuh sel-sel kanser. Kita kasih setiap hari 5 minit untuk 5 minggu berturut-turut. So mungkin kalau kena duduk hospital lah 5 minggu, ataupun kalau ada rumah saudara, boleh tumpang rumah saudara, duduk kat sana 5 minggu. And last kali is palliative care, di mana kita mendapatkan rawatan untuk mengawal simptom-simptom kanser. Seperti saya cakap tadi, kanser pada tahap awal tidak sakit. Tetapi kanser pada tahap lewat sangat sakit. Kalau kita ada pesakit wanita yang pernah bersalin, dia kata 100 lebih sakit daripada sakit masa bersalin. Sebab kalau bersalin, kita kasih about 10 mg morphine. Usually that's fine. But for cancer patients, I give them 100 mg morphine pun menangis lagi, minta lagi. So that is why it's very important for us to give them palliative care, which is symptomatic relief. So, jangan ingat kanser tak sakit. Kanser pada tahap awal tidak sakit. Tapi kanser pada tahap lewat, kalau dia dah start sakit, usually dia sangat sakit. So what can we do? So kita dah faham sedikit sebanyak tentang simptom-simptom kanser. So kedua, apa yang kita boleh lakukan, kita menurunkan risiko kita, reduce our risk of cancer and cuba prevent cancer. At least 30 to 50% of all cancers we can prevent. Number one yang kita boleh lakukan is berhenti merokok. Tobacco is the number one cause of cancer that we know of. Kita selalu ingat asap rokok equals lung cancer. Tetapi asap rokok sebenarnya menyebabkan 15 jenis kanser. Bukan sahaja lung cancer, including breast cancer. And the most important thing is, kalau boyfriend kita isap rokok, kalau kita punya suami isap rokok, risiko dia mendapat kanser hanya 20%. Tapi risiko kita 80%. So kalau kita punya suami isap rokok, cakap dekat dia, silalah berhenti merokok. Kalau boyfriend kita isap rokok, break up saja, cari yang baru. Sebab dia akan lebih, dia tak susah dia nak berhenti merokok. Lagi senang kita nak cari boyfriend baru. Alright? So if you can,
quit smoking. This is the number one thing that you can do to prevent yourself from getting cancer. Number two is reduce your alcohol intake. Alkohol meningkatkan risiko kita mendapat 10 jenis kanser. So I hope nobody drinks, tapi if you drink, limit your alcohol intake. Number three is physical activity. Seperti saya cakap tadi, every day sekarang all we do is just watch TV, watch Netflix, surf the net. So we reduce our physical activity tremendously. So just by jogging or moderate brisk walking 30 minutes a day boleh menurunkan risiko kita mendapat 10 jenis kanser by 55%. And last kali is vaccination. Kalau boleh kita dapatkan vaccination daripada sekolah, daripada klinik. Hepatitis B vaccination boleh menurunkan risiko liver cancer, and HPV vaccination boleh menyelamatkan kita daripada cervical cancer. Saya rasa semua orang dekat sini, semua kanak-kanak wanita di sini, semua perempuan di sini sudah mendapatkan HPV vaccination di sekolah. Lelaki boleh juga dapatkan HPV vaccination because HPV menyebabkan 6 jenis kanser. Okay, oral cancer, throat cancer, anal cancer, cervical cancer. Alright? So kalau lelaki nak ambil pun boleh, perempuan definitely kena ambil because HPV causes cervical cancer. 90% of cervical cancers is because of HPV. Cervical cancer is the number 3 cancer dekat Malaysia. And 80% of sexually active people ada HPV tapi dia tak tahu. Sebab di Malaysia kita jarang sekali test untuk HPV. Okay. Jadi saya sambung semula ya. Okay. Selepas saya bersalin tadi ada ketulan tu kan, saya jumpa balik pakar. Dia macam suspicious jugalah, ni pakar lain lah. Jadi dia suruh saya straight away buat operation. Jadi kita ni tak ada fikir apa-apa pun masa tu, cuma nak buangkan ketulan saja kan. Bila dah operate tu, selepas 3 hari, saya buat di hospital swasta kan. Jadi result tu cepatlah. Selepas 3 hari doktor panggil. Jadi saya jumpa doktor klinik kepala masa tu. Saya pun terus rasa tak sedar hati kan. Doktor cakap positif kanser. Sebab saya punya breast masa tu tak ada, kira macam Dr. Faiz punya slide tadi, kira saya punya keadaan breast tu macam kanser stage pertama. Tak ada apa-apa pun. Jadi tak sakit tak apa. Cuma ketulan tu dia keras saja macam tu. Jadi bila saya jumpa doktor balik, doktor dah mengatakan saya kanser tadi. Dia nak buat second operation untuk clearkan lagi sekitar yang efek pada kanser tu. Kemudian bila dia dah operate, baru dia mengatakan saya kanser stage 3 sebab kanser saya tu dah merebak kepada lymph nodes. Lymph nodes tu dia bawah ketiak lah. Bawah ketiak tu kira ada dalam 20 biji yang dikeluarkan. 6 daripada 20 tu positif kanser. Jadi saya masa tu nak kata menangis, cuma saya rasa macam terkejut. Yang membuatkan saya menangis tu bila kawan-kawan, keluarga yang call, yang jumpa saya menangis, saya akan menangis. Tapi lepas tu saya akan jadi kuat. Suami saya dia menangis, saya pun menangis lah. Tapi saya fikirkan anak saya masa tu belum setahun. Jadi saya kuatkan semangat saya sebabkan anak saya lah. Saya nak berubat kan, saya nak sihat sebab kesian masih kecil lagi. Jadi saya pun ikut rawatan doktor. Kemo saya masa tu 6 cycle dan radioterapi saya 20 kali. Masa tu memang ramai orang kan datang pada kita mengatakan jangan buat kemo, jangan buat rawatan hospital sebab kemo sakit, kemo terbakar, kemo ni boleh mati kan. Ramai yang saja selama makan ubat tu, makan ubat ni, saya tak berani. Saya memang akan follow rawatan hospital sebab saya percaya pada hospital sebab sekarang ni hospital ni dah macam-macam orang kata apa, dah advance, dah maju kan. Ubatan di hospital pun dah makin baguslah sekarang ni. Jadi apa yang saya nak cakap kepada adik-adik semua yang perempuan ke, yang ada mak ke, kakak ke, kalau misalnya badan kita berubah macam saya kan, saya cakap selepas berkahwin berat badan saya naik almost 20 kilo. Jadi sebab punca obesity dia dah
jadi obesiti. Jadi badan kita hormon akan tak stabil tau. Jadi itu yang kita kena jaga. Apa makanan. Saya dulu sangat aktif. Tapi selepas diagnose kanser ni, saya kira bersukan tu saya dah terpaksa limitkan. Futsal, dan ke apa semua terpaksa limitkan. Tapi sejak ayah ini baru saya join balik. Futsal tu saya tak boleh lah. Hiking semua dah tak boleh lah. Setakat riswak ajalah yang boleh. Sajalah kalau ada apa-apa nak tanya, saya tanya. Puan Siti Rohani, apa yang boleh kita lakukan sebagai I suppose carer atau kenalan orang yang ada kanser, apa yang kita boleh lakukan? Saya lakukan macam mana, doktor? Apa yang patut kita, katakan kita ada saudara atau kita ada rakan yang mengalami kanser, apakah yang as a carer benda terbaik yang boleh kita lakukan untuk support pesakit kanser? Okay. Sebagai kira macam caretaker lah kan. Kalau kita pergi visit orang yang ada kanser ni, kita jangan bercerita pada dia kawan-kawan yang saya ada kawan kanser dah meninggal dah. Saya ada kawan kanser buat rawatan ni, buat kemo, tak selamat. Buat kemo macam ni, buat rawatan ni habis semua tak ni. Kita tak boleh macam tu. Kita kena bagi support dia, kita bagi moral support, kita motivate dia yang mengatakan early detection, early orang kata rawatan dapat menyelamatkan nyawa. Sebab kanser ni bukan tiket untuk mati. Sebab kanser ni kira dia macam trigger kita je untuk sedarkan kita, kalau sakit ni so aku kena lebih berhati-hati. Jadi kita kena early detection bak kata doktor tadi kan. Kita jangan delay. Badan kita akan rasa segala, kita kena alert dan kita kena aware perubahan pada badan kita. So apakah perubahan dari segi pemakanan yang doktor suggest kepada Puan Rohani untuk buat? Ataupun adakah lifestyle changes yang doktor suruh Puan Rohani buat semasa menjalani rawatan kanser? Okay, doktor saya sangat open. Dia cuma cakap, eat whatever you can eat. Okay, so pantang dia kata makanlah secara, you boleh makan. Apa you nak makan, you boleh makan. Cuma secara moderate. Tak boleh terlalu, orang kata berlebihan lah. Saya setuju tu Puan Rohani sebab a lot of cancer patients bila dia dapat rawatan kanser saja atau diagnosis kanser saja, mulalah saudara cakap, okey jangan makan ni, makan tu. Kena minum air rebusan sahaja. Jangan benda goreng-goreng, jangan bakar-bakar. Tapi doktor sebenarnya tak pernah cakap jangan makan X, Y, Z. Doktor cakap kalau nak makan apa, makanlah suka hati. Nak makan McDonald's pun boleh, but everything in moderation. Betul tak? Doktor Jadian ni yang selalu bagi nasihat-nasihat ni. Yes. Doktor yang jangan makan ni, tak boleh makan daging, tak boleh pengambilan gula. Jadi semua tak ambil. Bila tak ambil, badan kita tak cukup nutrien, sebab itu lemah. Bila kita buat rawatan, badan kita tak cukup tenaga tau untuk lawan. Okey Puan Rohani, boleh share kita, ingatkan kita sekali lagi macam mana, apakah simptom-simptom awal yang Puan Siti Rohani dapat sebelum mengesan kanser ni? Okay, simptom saya cuma sebab breast saya tak nampakkan yang saya ada kanser. Saya macam normal. Cuma bila kita usik tepi tu dia keras. Cuma bila selepas saya bersalin tu nipple inverted. Okay. Nipple inverted. So saya ni suka Google, saya Google. Kenapa nipple inverted kan? Jadi saya tengok ada simptom kanser tapi tak percaya juga lagi lah. Saya kena refer dengan pakar dan pakar diagnose dan baru saya percaya. Okay, so seperti yang Puan Siti Rohani dah cakap tadi, it's very important for us untuk kenali payudara kita sendiri. It's very important untuk kita tahu bentuk payudara kita sendiri. Kalau ada apa-apa perubahan, jumpa doktor. And then the second thing yang Puan Siti Rohani dah cakap tadi is dia rasakan dia punya payudara sendiri, dia rasa keras. So that's why it's very important for us untuk buat pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan.
So kalau kita tak buat, kita tak tahu apa yang normal, apa yang tidak normal untuk payudara kita. So that brings me to the last section of my talk before unfortunately tadi kita kena cut off, is screening. Kita dah cakap pasal simptom-simptom kanser, kita dah cakap pasal kanser, macam mana nak prevent kanser. So last kali is kita screen untuk kanser, untuk detect kanser pada tahap awal. Lelaki dan juga wanita is very important untuk melakukan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan. Alright, jangan cakap tak ada masa, jangan cakap tak tahu macam mana. You can Google it up, you can YouTube and then follow along. It takes only 5 minit setiap bulan untuk melakukan pemeriksaan sendiri payudara. And kalau kita ada makcik-makcik, pakcik-pakcik atau mak-mak yang sudah berumur 50 tahun ke atas, galakkan mereka buat mammogram setiap 2 tahun. Bukan pakcik-pakcik, sorry, just mak atau makcik. Only women can do mammogram. Tapi lelaki perlu juga melakukan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan. So it's important untuk kita tahu macam mana langkah-langkah untuk mencegah kanser. Tetapi kalau kita tak boleh cegah, because unfortunately kita boleh usaha sedaya upaya untuk cegah kanser, but we still might get cancer. So that's why it's very important untuk kesan kanser pada tahap awal, and the two easiest way of doing it is by pemeriksaan sendiri payudara or PSP. Sebulan sekali, hanya 5 minit setiap bulan, atau jika kita dah berumur 50 tahun ke atas, galakkan mak kita, galakkan makcik kita, nenek kita untuk melakukan pemeriksaan mammogram setiap 2 tahun. Ramai yang cakap tak tahu nak buat pemeriksaan sendiri payudara. Senang saja, sila Google, sila carikan YouTube and follow along. Bila nak buat sebulan sekali, seminggu selepas period. Jangan buat masa period, sebab kalau kita buat masa period, mungkin our breast sakit, mungkin our breast ada ketulan-ketulan, because it's normal for women untuk ada ketulan di payudara masa period. Sebab tu jangan buat masa period. Kalau dah seminggu period dah tamat, masih lagi ada ketulan di situ, jumpa doktor. Dapatkan kepastian yang ia bukan kanser. Boleh ya? So, kenali simptom kanser seperti yang Puan Siti Rohani cakap, apa-apa perubahan pada payudara, inverted nipple, skin changes, tiba-tiba payudara rasa keras, jumpa doktor. Nombor 2, cuba cegah kanser daripada terjadi. Berhenti merokok, berhenti alkohol, exercise dan amalkan pemakanan yang seimbang. And last kali, cuba detect kanser pada tahap awal dengan melakukan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan. Dan juga kalau sudah berumur 50 tahun ke atas, dapatkan mammogram setiap 2 tahun. Alright, so itu saja dari saya. Sekarang I open the floor ataupun the chat room ataupun siapa-siapa yang nak tanya in person to ask myself or Puan Siti Rohani apa-apa soalan yang berkaitan dengan kanser payudara lah. Faiz? Yes. Boleh tak nak tambah sikit? Sure, Puan Siti Rohani. Okay. Saya punya kanser relapse selepas 9 tahun. Jadi saya rasa diri saya masa tu sebabkan mengalami satu stres yang melampau. Boleh tak dikatakan stres tu adalah satu punca juga penyakit dalam badan kita? Okay. Okay, so seperti yang Puan Siti Rohani cakap, terangkan memang kalau kita pernah ada kanser pada masa yang lepas, kemungkinan besar kita akan ada kanser balik, masih ada. The risk of you getting the cancer back memang akan ada. Tapi adakah stres menyebabkan kanser? Jawapan dia tu susah. There is no evidence ataupun strong evidence yang mengatakan stres menyebabkan kanser. Tetapi stres boleh menyebabkan pelbagai jenis penyakit yang lain seperti hormonal imbalance, seperti high cholesterol, semua boleh disebabkan oleh stres, dan benda-benda ni semua boleh meningkatkan risiko kita mendapat kanser. Okay, so Hanis Azif ada tanya, what is my opinion regarding traditional approach ataupun following Western medical medicine. So dekat Malaysia and a lot of Asian countries, memang we have a lot of traditional medicine.
The answer is simple. Unfortunately, traditional medicine, there's no evidence for it. Tak ada kajian secara widespread yang dijalankan ke atas traditional medicine. So a lot of the claims yang orang cakap, okay, saya makan air rebusan ni, kanser saya hilang. Saya cuba benda ni, kanser saya tiba-tiba baik. There is no evidence for it. Tapi saya cakap, kalau mahu usaha, if you want to try, boleh. Tetapi habiskan rawatan doktor terlebih dahulu. Jumpa doktor, dapatkan rawatan doktor A sampai Z. Setelah habis rawatan doktor, if you want to try traditional medicine, boleh. But habiskan chemo dulu, habiskan radioterapi dulu. Macam mana Puan Siti Rohani? Ada tak ada orang-orang yang menyarankan Puan Siti Rohani cuba rawatan tradisional? Banyak. Jumpa bomo yang boleh transferkan tu pada ayam, pada kambing. Ada. Ya Allah, dah kita membunuh pula binatang tu pula sebabkan kita kan. Jadi saya memang tak berani sebab ada kejadian yang selepas seseorang ni pergi berubat dengan orang tu, dalam perjalanan balik dia meninggal sebabkan sesak nafas. Jadi saya tak berani ambil risiko. Yeah. I mean, a lot of our cancer patients pun bila dia datang jumpa doktor, mungkin tahap 1, tahap 2. Tetapi tiba-tiba dia hilang. And then kita dapat tahu dia cuba rawatan tradisional dulu. Lepas tu 6 bulan kemudian dia datang balik jumpa doktor. Masa tu kanser yang tahap 1, tahap 2 sekarang sudah menjadi kanser tahap 4. Sebab kanser dia takkan bergerak perlahan-lahan dari tahap 1 ke tahap 2 ke tahap 3 ke tahap 4. Tidak. Dia mungkin daripada tahap 1 dia terus pergi ke tahap 4. So jangan delaykan mendapat rawatan doktor. Kalau boleh habiskan rawatan doktor A to Z, baru nak jumpa rawatan tradisional, boleh. Tapi kalau nak transfer kanser tu ke kambing, ke ayam tu, kesianlah ayam tu kan. Kalau boleh janganlah. Okay, so Nurul Shazwani asked, what is the best treatment for early stage cancer? So there's a lot of treatment for breast cancer or any cancers. Number one that's very important is surgery. Apa-apa jenis kanser pun kita perlu buang kanser tu dari badan. So early stage, we definitely have some surgery. And then secondly to me is always chemotherapy. Sebab mungkin kita dah cuba buang semua kanser, tapi there's still 1 or 2 cells yang masih tertinggal dalam badan dan sel-sel ni boleh membesar kembali menjadi kanser. So sebab tu kita kena ada chemotherapy untuk bunuh kanser. So unfortunately, even stage 1 cancer, anything more than stage 1A, kita kena buat chemotherapy. So the best treatment for cancer, early stage, late stage, is still surgery and chemotherapy. Shamimi asks, is there any age limit for mammogram? Tidak ada. But our current recommendation is anybody between 50 to 75. Above 75, kalau nak buat boleh. Kalau jumpa doktor, cakap nak buat, kita takkan deny the mammogram. Tapi we ask ourselves, kalau dah 75, kalau ada jumpa cancer, apa kita nak buat? Adakah kita akan suggest nenek tu buat surgery? Adakah kita akan suggest nenek tu buat chemotherapy? Mungkin tidak. Sebab tu kita cakap for mammograms, we only suggest women 50 to 75. But below 50, above 75, kalau nak buat, boleh discuss dengan doktor. So Yasmin asked, kalau ada lump, lepas tu nak check dekat hospital, umur 20-an, still akan buat mammogram dan biopsi ke? Ke itu untuk yang sudah berkahwin saja? Okay, so Shamimi, if you are 20 years old ataupun dalam lingkungan 20 hingga 25, about 30% of women ada breast lump ataupun lumpy breast. It's called fibroadenoma and it's very normal. Tapi if you have a breast lump, any breast lump, kena jumpa doktor. Doktor yang akan scan lump tu and then doktor yang akan cakap dekat you adakah itu cancerous atau tidak. Jangan buat keputusan sendiri cakap, okay, mungkin ni tak ada apa-apa. So even if you are 20 years old, kalau ada breast lump, even though the high probability of it to be normal, is very high, still jumpa doktor. 20-an, usually kita tak buat mammogram, kita akan buat ultrasound. Ultrasound tak sakit, so jangan risau. And usually 20 years old, we don't biopsy. So kalau ultrasound tu cakap, most likely benign, most likely is a fibroadenoma, doktor takkan biopsi. So 20-an, most likely fibroadenoma, but still kena jumpa doktor, dapatkan breast ultrasound. It's not a mammogram.
Nurul Amni cakap, does the effects of chemotherapy differ among person? Yes. Sebab tu saya cakap dekat pesakit kanser, jangan dengar cakap orang kampung yang lain. Orang kampung cakap, susahnya mammogram, dulu saya cuba, tak tahan, muntah-muntah, rambut semua gugur. Tak semua kemo menyebabkan rambut gugur. Tak semua kemo menyebabkan muntah-muntah. Tak semua orang react the same way to chemotherapy. Separuh orang kalau ditanya, susah tak kemo? Senang saja dia cakap. Separuh orang susah tak kemo? Susah sangat kemo dia cakap. But even kalau susah sekalipun kemo, only 2 to 3 days setiap bulan sahaja. 2-3 hari setiap bulan, sebulan sekali saja. Bukan tiap-tiap hari, bukan tiap-tiap minggu. Macam mana experience Puan Siti Rohani dengan kemo? Saya 6 kali, first line tu 6 cycle. Kemo sekali. Hari pertama hingga hari keempat tu melepeh lah. Yang first line tu muntah-muntah, macam biasalah tak lalu makan, muntah-muntah. Tapi lepas seminggu tu, saya dah okey balik. Tapi lepas minggu rambut dah mula gugur, dah botak. Itulah. Tapi kemo yang second line punya tak muntah. Dia bagi saya steroid dan lagi menambahkan berat badan saya. Tapi lepas kemo saya boleh jogging, saya boleh shopping, saya boleh jalan-jalan lagi lah. Yeah. So seperti yang Puan Siti Rohani cakap tadi, kemo dia efek yang dirasa hanya 3-4 hari saja. Lepas tu the rest of the time lagi 3 minggu, lagi 2 minggu ni tak ada apa-apa. Boleh shopping, boleh jogging, boleh bekerja seperti biasa. And mungkin kalau kita rasa side effect seperti muntah-muntah tu paling banyak pun kali pertama saja kali kita dapat kemo. Bulan depan efek dia dah kurang. Bulan ketiga efek dia lagi kurang. So kemo efek ni berbeza depending on the person lah. So saya selalu cakap kepada pesakit, ukur ikut badan sendiri. Jangan dengar cakap orang lain, cuba dulu. Kalau tak tahan simptom dia, kita boleh kasih ubat. Kalau tak tahan kemo tu, kita boleh tukar kemo lain. Kalau tak tahan dengan dos kemo tu, kita boleh rendahkan kemo. Tak perlu risau. Nur Emilia Syahidah said, woman yang ada breast cancer boleh breastfeeding tak? Jawapan dia tidak. Bukan sebab breastfeeding tu boleh, cancer tu boleh pergi ke anak, tetapi jika anda ada breast cancer, I hope you are undergoing chemotherapy. So kalau ada breast cancer, sila dapatkan chemotherapy. Dan semasa kita chemotherapy, kita tak boleh breastfeed. Tetapi sebenarnya cancer kita tak boleh berjangkit kepada to your kids, to your husband, to your doctor, to your cousins. You cannot infect other people with cancer. Tetapi jawapan dia, adakah kita boleh breastfeeding? Tidak boleh, because I'm hoping that kalau kita ada kanser payudara, kita sedang menjalani chemotherapy. So Nick Nurfazin asks, does the breast cancer treatment can affect the woman's ability to get pregnant? Jawapan dia yes. When we have chemotherapy, our hormones ada problem. And then even after chemotherapy, especially for some women, we give hormonal blockers. So it can affect the woman's ability to get pregnant. Tapi usually if you are not on hormone blockers, and as long as you finish chemotherapy, your potential to get pregnant balik ada. So jangan risau. Everything after chemotherapy, insyaAllah tamat dengan chemotherapy. Simptom-simptom chemotherapy, masalah yang datang ketika chemotherapy, insyaAllah selepas tamat chemotherapy, masalah ni semua selesai. Puan Siti Rohani, lepas Puan habis kemo kali pertama tu, adakah simptom-simptom kemo yang berlanjutan? Dia lain-lain minggu, lain-lain rasa tau. Minggu dia ada yang macam sakit sampai tulang-tulang. Sampai tulang-tulang. Ada satu minggu tu sakit kepala sampai kali ni tak tahu lah sebab. Dia lain-lain ubat kan? Jadi, Yes. Jadi kita tak boleh nak predict tau. Kita kena bersedia je. Okay, minggu ni aku kena rasa ni. Depan aku kena rasa macam mana. Kena mindset tu kena kuat. Yes. And then jangan risau kalau ada apa-apa simptom, boleh jumpa doktor, boleh beritahu doktor, and then doctor will prescribe you some medication untuk counter those symptoms. Betul tak Puan Siti Rohani? Ya, betul-betul. Okay. Hanis Nur Ain binti Muaiso asked how to join Makna. So Makna
is an NGO, but we do hire a lot of staff. We have about 300 staff members dari all sorts of background. Kita ada HR, kita ada accounts, kita ada comms team. So if you want to join Magna as staff, you can just write in to us either on our LinkedIn page ataupun you can just ask on our website. If you want to volunteer, kita ada a lot of volunteers like Puan Siti Rohani who are cancer survivors, but we also have volunteers who are not cancer survivors. And volunteer kita melakukan pelbagai aktiviti seperti melawat pesakit kanser, seperti melakukan kerja-kerja amal seperti menghulurkan bantuan. Like lately we have a food pack program, so volunteer kita lah pergi ke rumah pesakit-pesakit kanser, memberikan bantuan makanan, bantuan wang. So our volunteers are very active, and then we also have volunteers who are a part of the Magna Cancer Support Group. So our volunteers pergi ke rumah pesakit-pesakit kanser untuk memberikan semangat dan juga beri a bit of explanation about cancer as well. So you can just go to our website, ada link either donate or link volunteer. Just explore our website. Munirah asked, if the doctor said the lump on my breast is a fibroid which is benign, what is the next treatment? Okay, so depending on the doctor, separuh doktor nak buang, separuh doktor kata tak perlu buang. The thing with fibroid is even if you buang, there's a chance of it coming back, but it's still benign. I would say kalau doktor kata tak perlu buang, don't have to worry nak buang. Make sure that you monitor the fibroid very carefully. Setiap bulan lakukan pemeriksaan sendiri. Make sure the fibroid tak berubah bentuk. Make sure the fibroid tak membesar. If it berubah in terms of its shape or if it changes, kalau dia membesar, jumpa doktor, lakukan scan sekali lagi. Tapi kalau doktor kata tak ada masalah, tak perlu buang, tak perlu risau. Nur Amelia ask, soalan kepada Puan Siti, berapa lamakah masa yang diambil oleh Puan Siti untuk menghabiskan rawatan? Pertama, first line tu 6 kali 3 minggu sekali. Lepas dah habis 3 minggu sekali tu, maknanya 6 kali 3 minggu kan doktor? Betul? Betul. Lepas tu sambung radioterapi 20 hari. Maknanya hari-hari radioterapi. Dalam 3 bulan lebih macam tu lah. Okay, so tadi Puan Rohani tersekat-sekat sikit. So lebih kurang 7 bulan, 8 bulan lah untuk habiskan rawatan. So I always tell to my patients, jangan takut untuk mendapatkan rawatan. Bersusah-susah sekarang, insyaAllah bersenang-senang kemudian. Paling lama pun rawatan kemoterapi, radioterapi mengambil masa 6-7 bulan sahaja. But insyaAllah with the 6-7 months, boleh memberikan you masa lebih 10 tahun lagi, 20 tahun lagi bersama dengan keluarga yang tersayang. So bersusah-susah untuk 6 bulan ni, insyaAllah it will buy you so much time with your family members. Faika asked, boleh tak kita consume western medicine together with traditional ubat-ubat? Jawapannya tidak. Even good things like spirulina, kalau you makan Faika ataupun I makan sekarang, there's no problem for us. Tapi if you take spirulina when you take western medicine, it will disrupt our chemotherapy, it will disrupt our cancer medication. So even good things can cause problems with our medicine. So definitely jangan makan traditional medicine together with western medicine. Kalau nak cuba setelah dah tamat western medicine, tak apa, cuba. Tetapi ketika kita masih lagi mendapatkan chemotherapy atau any medication at all, diabetic medication, hypertension medication, jangan consume ubat tradisional because we don't know what is inside the traditional medication. Kita tak tahu. So Elisa Safia asked, is having a lot of moles around your breast is one of the early signs of getting breast cancer or even skin cancer? Moles does not cause breast cancer. It doesn't cause skin cancer. But it's very important for us to know our own breast. It's very important for us to know our own moles. Kalau dia berubah bentuk, kalau dia berubah sifat, kalau dia berubah color, it is a sign of breast cancer. But having moles atau tahi lalat dekat kawasan payudara atau kawasan mana-mana badan bukan simptom-simptom kanser. Tapi kalau tahi lalat itu berubah, mungkin itu adalah simptom kanser dan perlu berjumpa dengan doktor.
Nick Faik asks, what is the RF for breast cancer? Can somebody help me with what's RF? In the meantime, Wawa asks kepada Puan Rohani, apakah nasihat yang Puan ingin berikan kepada mereka yang baru saja didiagnos dengan kanser payudara? Soalan ni saya jawab sekali untuk soal sama dengan Nurul Amni. Once you dah diagnose cancer, tak kira apa pun cancer, first kali you kena belajar menerima orang cakap apa, kenyataan yang kita ni terpilih, insan-insan terpilih untuk menerima ujian ni. Jadi first kali kita kena bersabar, kena redha dengan apa yang Allah dah bagi pada kita, kena positif. Jadi dia punya main keywords dia adalah positif. Kita jangan rasa macam diri kita, aku dah nak mati dah ni, aku dah kena cancer, aku mesti mati. Jangan fikir macam tu. Kita kena, mindset kita kena positif, maknanya kita boleh lakukan rawatan, kita buat rawatan untuk kita sembuh. Kalau kita mindset kita negatif dan orang-orang sekeliling pun bagi kita yang negatif juga, kita akan rasa down. So kita kena redha, kita kena positif, kita menerima, insyaAllah hati kita akan tenang. Okay, and another point from my point of view, apa yang benda paling penting sekali yang I nasihatkan to our cancer patients is buat peka. Jangan dengar cakap orang lain. Because once you ada cancer, banyak orang akan tiba-tiba datang nak bagi nasihat. Bacalah buku ni, cuba tengok website ni, jangan minum air ni, kena makan organik. So, after a while you rasa penat sangat. And then bila you dah dengar banyak sangat nasihat, you confuse nasihat doktor dengan nasihat orang ramai. So, kalau boleh, dengar saja cakap doktor, buat peka dengan nasihat orang lain. Betul tak, Puan Sirani? Betul, lagi saya nak tambah. Yeah. Kadang-kadang patient ni, dia ada satu orang kata perasaan macam bila kita dah didiagnose cancer ni, dia perasaan dia lain macam tau. Bila orang datang nasihat dengan kita pun, kita akan rasa macam banyak-banyakkan berzikir, banyak-banyakkan ingat Allah. Kita akan rasa macam offended tau. Kita rasa macam zikir macam aku ni tak ingat Allah ke kan? Itu pun orang kata some of cancer patient akan rasa macam dia tak boleh terima benda. Yeah. So summary dia, buat peka, think positive, and kalau orang pesakit kanser tu tak meminta nasihat kita, let's not try and give unsolicited advice. Betul. Yes. Okay, so next question from Nurul Jannatul Alia, Khairul Jawahir. Wow, panjang nama dia. Kalau dua-dua belah mak ayah tak ada kanser tetapi tiba-tiba ahli keluarga ada, apakah maksudnya? Okay, I'll call you Nurul. Nurul, actually 9 out of 10 patients yang kita jumpa every day tidak ada family history of cancer. So, tak bermaksud kalau you ada 2-3 orang makcik atau pakcik yang ada kanser, tak bermaksud you akan ada kanser. And tak bermaksud kalau you tak ada saudara mara yang ada kanser, you tak akan dapat kanser. No, kanser tidak mengenal usia, tidak mengenal gender. It doesn't discriminate. So don't think that because you tak ada saudara mara yang ada kanser, you tak akan dapat kanser. 9 out of 10 patients memang tak ada family history of cancer. And cancer boleh berlaku pada bayi yang berumur 6 bulan, pada lelaki yang berumur 95 tahun. So cancer doesn't discriminate. Right? Siapa-siapa saja boleh kena kanser. So tadi Nur Amni, Puan Rohani dah cakap tadi, you have to think positive. And Humaira Osman asked, cancer survivor boleh dapat cancer lain in the future. Is that the same cancer atau boleh jadi cancer yang lain? So we have a lot of cancer patients that their cancers don't come back. The majority of cancers tak datang balik. Tapi ada juga pesakit yang kanser dia datang balik. Ada juga beberapa pesakit yang dapat kanser tetapi kanser yang lain. Seperti pada mula dia ada breast cancer, tiba-tiba dia dapat ovarian cancer, tiba-tiba dia dapat colorectal cancer atau kanser usus. So kanser ni dia bermacam-macam jenis
and you boleh mendapat kanser, tidak mendapat kanser balik, you boleh mungkin dapat kanser balik, atau you boleh mendapat kanser yang lain. And even katakan breast cancer seperti yang Puan Siti Rohani ada pesakit yang mendapat breast cancer jenis A 10 tahun yang lepas, tiba-tiba setelah 10 tahun tidak ada breast cancer, dia dapat breast cancer jenis B pula. Tak semestinya you dapat breast cancer balik 10 tahun akan datang, dia adalah jenis breast cancer yang sama, mungkin juga breast cancer jenis yang lain. Puan Siti Rohani, boleh saya tanya, bila Puan Siti Rohani dapat relapse ni, adakah dia jenis kanser yang sama? Stage lain. So, sama? Kat stage 1. Yang first Alhamdulillah. Okay. Yang kedua dia turun pangkat stage 1. Alhamdulillah, stage 1. Saya kena buat mammogram. Saya kena buat mastectomy, sorry. Mastectomy, yes. Okay. Mastectomy. So, Fatin Nadira asked, ada beritahu tentang nasopharyngeal cancer. Kenapa sering berlaku pada masyarakat Cina dan Sarawak? Okay, Fatin, the truth of the answer is we don't know a lot about cancer. Kita tak tahu banyak pasal cancer. Cancer ni is something that is still new and not a lot of research has been done on cancer. And especially nasopharyngeal cancer, sebab the number one place in the world for nasopharyngeal cancer is Malaysia. And kebanyakan cancer research is done by America, by the UK. So Malaysia jarang lakukan research. So unfortunately, we don't know a lot about nasopharyngeal cancer to talk about why it happens to the Chinese and the Bidayuh community in Sarawak. We think it's because of genetics and also because of the diet. We know that in Hong Kong, for example, Hong Kong is the second most number of colorectal cancers, of nasopharyngeal cancers in the world. Nombor 1 Malaysia, nombor 2 dia lompat ke Hong Kong. Dan kita tahu di Hong Kong, ini disebabkan oleh masyarakat Cina di sana, makan banyak ikan masin, makan banyak sayur-sayuran awet. So, they eat a lot of preserved fish and preserved vegetables. So, we think that in Kuching, in Sarawak, the communities there get a lot of NPC, atau nasopharyngeal cancer, because of genetics and because of the diet. Nurul Ain Farhana binti Muhammad Yazid ask, makanan boleh menjadi trigger untuk kanser ke? Okay, simple answer is no, not in the way that you think. Kebanyakan makanan selamat boleh makan. Makanan tidak menyebabkan kanser, tetapi obesity meningkatkan risiko kita mendapat kanser. Tetapi ada setengah jenis makanan yang kita tahu boleh meningkatkan risiko kita sedikit untuk mendapat kanser. These are processed foods and these are red meats. Okay, so kalau macam daging-daging awet ataupun makanan daging meningkatkan sedikit risiko kita mendapat kanser, tetapi tidak banyak. Tetapi ia still boleh meningkatkan risiko kita mendapat kanser. Ikan boleh makan, tiada masalah. Ayam, sayuran, tiada meningkatkan risiko kita mendapat kanser. Tapi at the end of the day, for me, I'm happy kalau you nak makan apa-apa sahaja, tetapi everything in moderation. Makan secara pada-pada dan be careful supaya tidak menyebabkan obesity. Because obesity is the number one cause in terms of dietary that causes cancer. Nur Anis Dania asked, what about lump at the axillary area? Is that related to breast cancer? So Anis tanya kalau kita ada ketulan di bahagian ketiak. Okay. The first place, kalau kanser payudara dia merebak, dia akan merebak ke our clavicle atau tulang selangka area and bawah ketiak. So yes, lump dekat bawah ketiak and lump dekat our clavicle area can be a symptom of breast cancer. Sebab tu every month when we do our breast self-examination, kita kena periksa payudara kita, we periksa our nipples, we periksa our tulang clavicle and also our ketiak. Don't miss these two bahagian sebab kadang-kadang susah untuk kita detect kawasan payudara, tapi senang untuk kita rasa bahagian sini dengan bahagian ketiak. So Fatin Nadira asked kenapa nasopharyngeal cancer kurang pada masyarakat lain. We think it's because of the genetics of the Chinese and of the Bidayuh community in Sarawak. Nurul Jannatul Alia asked, kalau family history tak ada cancer tapi ada
relatives kita tiba-tiba ada satu kanser, adakah ada risiko ada kanser? Tak. Okay, kanser boleh terjadi kepada sesiapa pun. Okay, kalau ada seseorang yang ada family dengan ada history of cancer in the family, especially kalau kanser tu atau orang yang kena kanser tu sudah berumur 50 tahun ke atas. Kalau kanser tu berumur 50 tahun ke atas, kemungkinan besar ia adalah disebabkan oleh lifestyle atau oleh environment. Tapi kalau kanser tu berlaku umur 40 tahun ke bawah, mungkin ada genetic component. So kalau you punya saudara atau sibling yang ada kanser tapi umur muda, umur 20, umur 30 tahun, jumpa doktor, tanya, adakah saya berisiko mendapatkan kanser yang sama? Tapi kalau nenek you seorang dapat kanser umur 60 tahun, makcik you ada kanser umur 70 tahun, tak perlu risau. Because most cancers that occur above 50 is because of lifestyle or environmental factors. Tapi kanser yang didiagnose pada umur yang awal, bawah 40 tahun, mungkin ada genetic factors. Jumpa doktor, tanya adakah saya berisiko mendapat kanser yang sama. Alan Eugene Tagua asked, does placebo effect really work? Yes, we have done multiple studies that suggest placebo effect really work. Yes, placebo effect really work. Senang saja. But if you have cancer, there's no such thing as placebo effect. Kena buat chemotherapy juga. So Faika asked, if a teenage girl aged 15 to 18 has asymmetrical size of breast, is it dangerous? That is why it's very important untuk know your own breast, Faika, because not everybody has beautiful breasts. You know, when we look at celebrities, they always have beautiful breasts, but these are all plastic surgery. A lot of women have asymmetrical breasts. Kadang-kadang satu lagi besar, kadang-kadang satu pandang atas, satu pandang bawah. Kadang-kadang satu inverted nipple, satu tidak. So that is why it's very important for you to know what is normal for you. Tak semua orang normal dia sama. So kalau that is normal for you, that is okay. Tapi tiba-tiba berubah bentuk, what is normal for you is now different, that is when you go see a doctor. So can it spread to lymph node? If boleh, how long does it take? Cancers can spread to lymph node. Actually, cancers spread to lymph node very easily. It's the first place they go to. That's why we always check the clavicles and the ketiak area. This is because these are the two lymph nodes area that they go to. How long does it take? It's very different for each cancer. Breast cancer moves very slowly. Mungkin 3 bulan, 6 bulan mengambil masa untuk dari main breast pergi ke lymph node. Tetapi katakan lymphoma ataupun lung cancer, dia boleh mengambil masa 1 minggu, 2 minggu. So, it's very important kalau kita ada lump mana-mana, kalau kita ada kita terjumpa apa-apa, jangan lewatkan jumpa doktor. Because it can spread very quickly depending on what cancer it is. So Nafisa asked, can people get breast cancer after having a mammogram? Mammograms do not cause breast cancer. Mammograms, dia punya radiation is much lower compared to a normal chest x-ray. So mammograms are very safe. Jangan risau untuk mendapatkan mammogram. Even for a chest x-ray, it's very safe. Jangan risau mendapatkan x-ray. Because sometimes kalau kita ada infection paru-paru, we can get 5, 6, 7 x-rays dalam masa 1 bulan. It's all very safe. So don't be scared of mammograms. It's actually very easy. It's actually very safe. The radiation risk is very small. So Nur Ami asked, breast cancer akan affect one of the breast saja ke? Okay, so breast cancer usually will just affect one breast. Jarang sekali breast cancer affect both breasts. So jarang sekali bila kita melakukan mastectomy, kita buang dua-dua belah. Biasanya kita hanya akan potong satu belah saja. But still, don't worry about it. We can provide breast reconstruction surgery. So hospital kerajaan, kalau kita dah buang, kita akan offer, kalau you nak suruh kita masukkan satu balik. Very easy. Camelia asked, apakah nasihat yang terbaik yang boleh diberikan untuk pesakit kanser yang tak percaya dengan rawatan hospital? Lebih sanggup berhabis duit untuk bayar bomoh, jus ajaib dan lain-lain. Hai. You know,
it's very difficult to say because we can advise them. Kita boleh nasihatkan. Tetapi at the end of the day, itu adalah badan mereka sendiri. Mereka ada hak ke atas badan mereka sendiri. Kalau mereka tak nak melakukan rawatan doktor, there's nothing we can do about it. But from our point of view, we always say Western medicine, rawatan doktor ada evidence. Ada bukti. Kita dah buat study ke atas 100,000 orang yang menunjukkan kemoterapi, radioterapi yang kita kasih ada keberkesanannya. Ada bukti keberkesanannya. Rawatan tradisional, rawatan kampung, air Kangen, Pamoga, tiada widespread study. Tiada bukti yang ianya berkesan. So that's the only thing that I can say to patients. Cuba rawatan doktor sebab hospital kerajaan sangat murah. RM50 saja setiap bulan. Kedua, ada bukti keberkesanannya. Kalau nak suruh kita printkan bukti dia pun boleh, tak ada masalah. Shira tanya, after patient get their radiotherapy treatment, do they have to distance themselves from kids and pregnant women? Okay, radiotherapy treatment is a different type of radiation. But yes, usually, ideally, we ask them to stay away for a certain number of days, usually less for 1 or 2 days. Tapi usually it's very safe. Kalau nak keluar shopping lepas tu tak apa, tak ada masalah. Kalau nak keluar pergi makan, tak ada masalah. But ideally stay away from pregnant women. Usually it's safe to be around kids. Amira Anis Nadira asked, adakah normal kalau rasa sakit di bahagian breast ketika minggu nak period? Yes. Sebab tu kita cadangkan jangan buat pemeriksaan sendiri payudara ketika sebelum period atau ketika dalam period. Sebab masa itulah kita punya breast atau anda punya breast tiba-tiba rasa sakit, tiba-tiba rasa besar, tiba-tiba rasa panas. So bila kita check, kita risau. Memang women's breast masa period atau sebelum period dia akan tidak normal sekejap. Sebab tu we always say nak buat pemeriksaan sendiri payudara seminggu selepas period tamat. Jangan buat sebelum atau semasa period. Nick Nurfazlin asked, is it normal for people to have one side breast is softer than the other? Yes, it's very normal. Even for people with lumpy breast, kadang-kadang belah kanan ada 3, belah kiri ada 2. So it's very normal for people to not have symmetrical breasts. It's normal for people to have one breast that is more dense than the other. Just make sure that you know which one is which, and if anything changes, go see your doctor. Nur Anis Sahira tanya, kalau lepas buang breast sebab kanser, boleh tidak masuk implant breast plastic surgery? Ada efek ke nanti? Okay. Honest answer, boleh. Kerajaan ada offer, yes. Kita ada buat ketika di hospital kerajaan. Tetapi ada efek on the cancer, tidak ada efek on the cancer. Breast implants do not increase your risk of getting breast cancer. Tapi dari segi agama, dari segi fatwa tu, saya bukanlah orang yang sangat arif untuk menjawab. Tanyalah Ustazah. Hazwani Nordin asked, what is my opinion tentang breast removal even though we don't have breast cancer because we want to breast. Okay, so Angelina Jolie did this operation. She tested her genetics, and her genetics suggested that she has a very high risk, up to 80% of getting breast cancer. So she chose to remove both breasts. They choose prophylactically to remove both of payudara. Tetapi we cannot eliminate our cancer risk to 0%. There is still 1 to 2% risk of getting cancer. So if you, the only way I would suggest you to remove both breasts is by A, getting your genetics tested. And kalau yes, your genetics suggested that you have a high risk of getting breast cancer, 60% and above, then if you want, you can speak to your doctor about removing both breasts. However, do know that you cannot eliminate your breast cancer risk altogether. There's still that 1 to 2% risk of getting cancer. For me, kalau kita ada banyak family history of breast cancer, tak payahlah nak buang payudara. Just make sure that you check yourself every month. Itu yang paling penting. Periksa diri sendiri setiap bulan. Nurul Ani asked, adakah chances kanser boleh pulih dengan sendiri?
Puan Siti Rohani, do you want to take this one? Ada chance tak kanser pulih dengan sendiri? Puan Siti Rohani tak ada kan? Ada. Ada, okay. Bagi saya, kita kena itu pada rawatan dulu. Kalau kita tak buat rawatan, macam mana nak pulih kan? Dan saya percaya pada keajaiban Allah jugalah. Kita pulang pada Allah. Allah yang beri kita dan dia juga yang ambil kembali. Tapi apapun, kita kena lakukan rawatan juga. Jangan jangan kita rasa macam tak apa, tak buat pun boleh, nanti sembuh sendiri. Jangan assume. So, like Puan Siti Rohani says, yes, we pray and we ask from Allah for a miracle. But, Allah said that, dia takkan ubah nasib satu kaum kalau kaum itu tidak, cuba untuk mengubahnya sendiri. So yes, usaha is very important. Try. Make sure that you go see a doctor, get yourself diagnosed, get yourself treated. Because cancer tak boleh pulih dengan sendiri. But never say never, like Pastor said, insyaAllah kita boleh doa. But evidence has suggested, memang kita kena cuba dengan surgery, dengan chemotherapy, dengan radiotherapy. So Christina asked, does irregular menstrual cycle related to breast cancer? Menstrual cycle can be related to breast cancer if you are higher in female hormones. So kalau you dapat period awal daripada umur 12 tahun, kalau you menopause lewat daripada umur 40 tahun, so your exposure to female hormone lebih banyak daripada wanita-wanita yang lain. So yes, your breast cancer risk lebih tinggi. Tetapi irregular menstrual cycles tidak meningkatkan risiko mendapat kanser. Tetapi kalau you ada irregular menstrual cycle and you resort to using hormone pills, for example, untuk make it regular, it can increase your breast cancer risk sedikit. Tidak banyak, tapi sedikit. Nak guna hormone pills untuk make sure that your menstrual cycle is regular, tak apa. Tetapi make sure you lakukan pemeriksaan sendiri setiap bulan, and bila dah sampai umur, lakukan mammogram. So, nampaknya soalan kita dah berhenti di situ. Puan Siti Rohani, ada apa-apa yang Puan nak sampaikan kepada our participants today? Saya nak pesan dekat adik-adik, tak kira lelaki perempuan, jangan lupa untuk buat pemeriksaan sendiri. Jangan rasa takut, jangan rasa malu. Walaupun doktor lelaki kan, sebab kita kena jaga diri kita lah. Sebab kita kena sayang juga diri kita. Kalau kita tak buat apa-apa pada diri kita dan terjadi apa-apa, kita nak salahkan siapa kan? So, alert dan aware pada diri sendiri. Jangan takut dan positifkan kita dan diri. Okay, so dari saya pula, seperti yang Puan Siti Rohani cakap, it's very important to do your pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan. Jangan tunggu hingga ada simptom ataupun nampak perubahan pada payudara untuk melakukan pemeriksaan sendiri payudara. Sebab pada tahap 1 dari luar, seperti yang kita nampak daripada gambar tadi, memang susah nak nampak apa-apa. So it's very important to do your breast self-examination every month. Sebab di Malaysia, we don't know why. In Malaysia, we have a lot of cancer patients, breast cancer patients umur 20 hingga 40 tahun. Di mana kita tidak dapat pesakit-pesakit ini di luar negara. So, jangan ingat kanser adalah penyakit wanita yang berumur 50 tahun ke atas saja. Tidak. Di Malaysia, ramai pesakit breast cancer yang berumur 20 hingga 40 tahun. So, please be aware of your cancer risk. Lakukan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan, and ingatkan mak kita, makcik kita, nenek kita yang sudah berumur 50 tahun ke atas untuk dapatkan mammogram setiap 2 tahun. So itu saja dari saya dan juga Puan Siti Rohani. Terima kasih kerana sudi menjumpa kami untuk menjayakan program ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much. Terima kasih semua. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Muhammad Faiz bin Mat Taib dan Puan Siti Rohani binti Muhammad Dom atas perkongsian serta kesudian menjawab segala persoalan yang diajukan.
Semoga ianya memberi manfaat dan kesedaran kepada kita semua. Para hadirin diingatkan untuk mengisi Google Form kehadiran anda di link yang telah disediakan di chat box. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput Puan N. Erina Angela Thomasudin, Ketua Pusat Pengajian Pengimejan Perubatan untuk menyampaikan ucapan beliau sekaligus merasmikan penutupan program pada hari ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih kepada saudari pengurusi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang saya hormati Dr. Muhammad Faiz dan Puan Siti Rohani sebagai penceramah jemputan kita pada hari ini. Malangnya Encik Muhammad Tamizi tak dapat datang ya pada hari ini, wakil daripada Makna. Rakan-rakan seperjuangan saya, Encik Rafidah Supar dan Puan Liana Syahira selaku penasihat Persatuan Pelajar Pengimejan Perubatan, pensyarah-pensyarah pusat pengajian, staf pusat pengajian, saudara Nik Faik selaku pengarah program webinar Breast Cancer Awareness pada hari ini, yang saya kasihi saudara Muhammad Fazmil, Presiden Persatuan Pelajar Pengimejan Perubatan, saudari Nur Kamila bersama-sama dengan kita juga pada hari ini, sekali lagi ya, wakil daripada Majlis Perwakilan Pelajar FSK, barisan AJK Virtual Pink Run dan webinar Breast Cancer Awareness, seterusnya para peserta dan anak-anak MI yang saya kasihi semua. Saya harap semua dalam keadaan yang sihat semua ya. Syukur Alhamdulillah dengan izinnya kita dapat berkumpul lagi sekali pada hari ini dalam program webinar Breast Cancer Awareness 2020. Pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniah kepada pihak penganjur dan juga peserta yang dapat menghadirkan diri pada petang ini. Suka saya imbas kembali sejarah bagaimana bermulanya kolaborasi pihak pusat pengajian dengan Makna. Ya, Makna memang sentiasa berasa begitu dekat dengan kami. Ya, kerana secara dasarnya pengimejan perubatan sememangnya termasuk dalam tim Breast Cancer Awareness ni. Ya, kenapa saya berkata begitu? Ya, kerana juru X-ray memang terlibat dan bekerja bersama dengan Makna untuk melakukan pemeriksaan mamografi. Bukan itu saja, pemeriksaan mamografi juga adalah antara pemeriksaan yang very common dekat hospital-hospital. Oleh sebab itulah topik khas mamografi ni memang kami serapkan dalam silibus diploma, ya, seawal dari peringkat diploma lagi. Di peringkat sarjana muda, kami memang wujudkan satu kod khas untuk mamografi. Manakala di peringkat sarjana, kami buka peluang untuk specialization dalam breast imaging, di mana ia merangkumi modaliti yang lebih meluas untuk pemeriksaan payudara. Ya. Maknanya daripada peringkat diploma lagi, kami telah dedahkan dan perkenalkan kepada pelajar kami kepentingan mamografi di dalam membantu early detection of breast cancer. Now, kolaborasi antara Makna dengan pusat pengajian telah bermula sejak tahun 2017, di mana aktiviti pada masa tersebut lebih kepada talk, ya. Kita ada ceramah, kita ada pameran of breast cancer awareness. Target audience pada masa tersebut skalanya tidaklah begitu luas, ya, iaitu di kalangan pelajar-pelajar UiTM dalam kampus Puncak Alam dan juga staf-staf di Puncak Alam. Tetapi apabila kita melihatkan kepada feedback yang begitu positif mengenai aktiviti yang dijalankan semasa Minggu Breast Cancer Awareness ni pada tahun 2017, seterusnya pada tahun 2018 dan pada 2019, kita upkan lagi kolaborasi ke peringkat lebih meluas. Pada tahun lepas, kita telah anjurkan Breast Cancer Awareness melalui ceramah, exhibition dan juga fundraising initiative. Termasuklah Pinktoberan dan charity sales. Ya. Sambutan yang kami perolehi pada tahun 2019 amat memberangsangkan. Penyertaan orang awam dengan Pinktoberan juga sangat-sangat positif, ya, sebab mungkin pada zaman sekarang ni running ialah in thing orang kata. So bila kita buat Pinktoberan, berlari sambil beramal, ramai yang secara sukarela menyertai larian tersebut. Sumbangan pada tahun 2019 sangat memujakan, di mana pihak kami berjaya mendapatkan kutipan dan diserahkan kepada pihak Makna, ya, dan juga breast cancer survivor. Pada masa tersebut sumbangannya sebanyak 5,000 lebih. Alhamdulillah, ya, daripada sokongan semua.
Pada tahun ini, disebabkan oleh kekangan pandemik, saya sangat berbangga dengan persatuan pelajar kami kerana masih lagi berusaha untuk menganjurkan Pinktober virtual run walaupun talk dan exhibition kita tak dapat jalankan seperti tahun-tahun lepas ya. Selain itu dengan pengumuman PKPB dan tempoh PKPB yang dilanjutkan di sesetengah negeri termasuk juga di Selangor, keadaan ini menyebabkan persatuan pelajar kami terpaksa menundakan tarikh Pinktober run ni ya. Dah jadi Pinkvember jadinya, bukan Pinktober dah ya. Pinkvember run sehingga Pinkzember, November hingga ke Disember ya. Tapi saya rasa amat berbangga dalam tempoh masa yang singkat, dalam masa 3 minggu para pelajar berjaya dapatkan peserta seramai dalam 138 orang untuk menyertai virtual run, dan ini termasuk juga dengan orang awam ya, bukan setakat pelajar-pelajar dalaman ataupun staf UiTM saja, termasuk juga orang awam. Ya, mudah-mudahan niat pelajar-pelajar kami ini untuk menyebarkan awareness on breast cancer, early breast cancer detection ini sampailah kepada target audience kami ya. Di sini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Encik Tamizi, personal in charge ya. Walaupun beliau tidak dapat hadir pada hari ini, mohon disampaikan salam saya kepada beliau ya. Kerana beliau adalah personal in charge yang telah memberi banyak kerjasama dan sokongan yang sangat padu kepada persatuan pelajar kami sejak dari tahun 2019 ya. Very supportive indeed, dan saya berharap dengan kolaborasi yang kita ada ni untuk beberapa tahun yang lepas dan juga akan diperkembangkan lagi di hadapan, mungkin kita boleh eratkan lagi jalinan kerjasama ini dengan MOA misalnya ya. InsyaAllah perkara ini kita akan bincang dengan lebih lanjut nanti dengan pihak makna. Okey, akhir kata saya ingin mengucapkan sekali lagi ribuan terima kasih kepada penceramah jemputan kita, dan saya suka dengan pesanan Dr. Faiz tadi ya. Kalau boyfriend tak nak quit smoking, break sahaja. Senang. Lagi senang cari boyfriend baru dari suruh boyfriend quit smoking. Ingat tu anak-anak. Ya, ingat pesanan Dr. Faiz tu. Saya juga sangat suka dengan semangat Puan Siti yang sentiasa positif dan tidak berputus asa melawan kanser. Remember, what doesn't kill us will definitely make us stronger. Ya, tahniah kepada semua peserta dan ahli jawatan kuasa khususnya yang bertungkus lumus untuk menjayakan Pinktober virtual run dan juga program webinar Breast Cancer Awareness 2020 pada hari ini. Saya juga dimaklumkan ya, peserta webinar pada hari ini disertai juga peserta dari luar, dari pusat pengajian nursing kejururawatan seramai 50 orang. Terima kasih ya join kami pada hari ini, dan juga orang awam. Terima kasih atas sokongan dan sama-sama menyertai webinar kami pada hari ini. Semoga program ini dapat memberikan ilmu yang bermanfaat kepada semua peserta. Okey, tanpa berlengah lagi, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan penutupan program webinar Breast Cancer Awareness 2020. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Puan N. Erina Angela Thomas-Sudin atas ucapan dan kesudian beliau untuk merasmikan majlis penutupan program webinar Breast Cancer Awareness. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Dr. Muhammad Faiz bin Mat Taib dan Puan Siti Rohani binti Muhammad Dom di atas perkongsian yang telah disampaikan sebentar tadi. Semoga kita semua dapat memanfaatkan ilmu yang diperoleh sepanjang program ini berlangsung. Acara kita diteruskan lagi dengan sesi fotografi bersama tetamu kehormat. Diminta para hadirin untuk membuka kamera. Kita akan ambil gambar 2 kali ya. Satu, dua, tiga. Okey, sekali lagi. 1, 2, 3. Okey.
Dengan berakhirnya sesi fotografi itu tadi, maka berakhirlah majlis kita pada hari ini. Mohon maaf daripada saya sekiranya terkasar bahasa dan terlanjur bicara sepanjang mengendalikan majlis sebentar tadi. Sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan segala kekurangan itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Sebelum mengakhiri majlis kita pada hari ini, marilah sama-sama kita membaca doa Rabbitah.